Laporan punca kematian pelajar Tahfiz Muhammad Thaqif Amin Muhammad Gaddafi. Polis akan meneruskan siasatan terhadap warden madrasah Tahfiz Al-Jawhar terbabit selain mengemaskini kertas siasatan kes. Bekas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Johor, Datuk Kamarul Zaman Mahmat berkata, polis sama sekali tidak akan menghentikan siasatan kes berkenaan. Sebelum ini, pembantu warden madrasah Tahfiz di Kota Tinggi itu direman 4 hari untuk membantu siasatan. Bagaimanapun, suspek dibebaskan dengan jaminan polis sebanyak RM20,000 pada 3 Mei lalu. Kes pelajar Tahfiz yang dimasukkan ke Hospital Sultan Ismail pada 19 April lalu tular di media sosial selepas dilaporkan mengalami kecederaan di bahagian kaki sehingga terpaksa dipotong sebelum mangsa meninggal dunia. Datuk Kamarul Zaman ditemui selepas majlis serah terima tugas di Johor Bahru.